Sementara itu, KWSP akan meneliti prestasi pelaburannya di Amerika Latin untuk tempoh 2 hingga 3 tahun sebelum membuat keputusan untuk meneroka pasaran baru di rantau itu. Menurut Tunku Ali Zakri, KWSP telah memulakan langkah awal meneroka pasaran di rantau tersebut menerusi pengurus dana di negara-negara seperti Brazil dan Colombia. Dalam taklimat mengenai prestasi KWSP 2018, Tunku Ali Zakri berkata pasaran yang diteroka itu ialah negara yang berpotensi baik dan KWSP masih dalam proses memahami pasaran di sana. That is a new market to us. But what we do is we put in a small amount for us to learn from. That's how we started our real estate last time also. We started with one or two acquisitions. Once we start learning and we understand the market, that's when we'll start exposing more and more. Tambah beliau, antara cabang baru yang akan diteroka ialah teknologi.